Ini zaman yang kita duduk ni. Zaman ini yang pertama sekali zaman yang kita kena memperbanyakkan selawat sebanyak-banyaknya. Zaman ini siapa yang memperbanyakkan selawat, dia akan selamat. Sebab itu pada semua yang bersama kita pada malam ini, saya rasa nak kata tuan-tuan kena wajibkan ke atas diri sendiri selawat paling kurang sehari 1,000 kali. Paling kurang. Selawat yang paling ringkas dan paling pendek ialah selawat yang diucapkan oleh malaikat Jibril alaihissalam, iaitu berbunyi sallallahu ala Muhammad. Dan kita perelokkan, kita sempurnakan selawat itu sesuai dengan kita. Jibril tak apalah, Rasulullah itu murid ya. Tapi Rasulullah itu ialah Nabi kita. Maka katakan sallallahu ala sayyidina Muhammad. Selawat ini juga disebut dengan selawat Nabi Allah Khidir alaihi salam. Tak apalah Nabi Allah Khidir sebut sallallahu ala Muhammad. Sebab dia ialah senior, abang tua kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita sebagai umat, kita katakan sallallahu ala sayyidina Muhammad. Zaman ni siapa yang banyak selawat, dia selamat. Kita sedang menghampiri suatu zaman yang sangat kritikal. Kita sedang menghampiri satu zaman yang sangat bahaya. Bahaya ni kalau memberi kemerbahayaan kepada tubuh tu masih belum sangat berbahaya. Tapi kalau memberi ancaman kepada akidah dan agama kita, itulah yang dikatakan sangat bahaya.